Hey everyone, so lama tak buat video. So hari ni kita akan buat resipi roll up wraps. Chicken veggie wrap menggunakan Gardenia roti roll up wraps wholemeal. So bahan-bahan yang kita perlukan ialah wrap, mayonnaise, cheese, tomato, timun Japanese, lettuce, purple cabbage. Dan ni ialah ayam yang saya akan grill kejap lagi. Dan saya marinate dengan menggunakan blackpepper, sedikit garam, chili ground, parsley dan oregano. So saya akan grill ni dulu. So we'll be right back. Untuk masakan ni, better korang gunakan olive oil. Tapi olive oil kita orang dah habis, so saya akan gunakan minyak jagung je, jenama daisy, untuk grill chicken. So kita letak sikit je, sebab ayam akan, oh terlebih pula. Ayam akan keluarkan minyak di sini. Saya dah buang sikit, saya dah buang sikit minyak tadi, so kita akan masukkan ayam. Biar dia masak, buat tepung. Jadi kita balik-balikkanlah masak tepung. So ayam pun dah siap dimasak. So kita akan letak atas wrap kita. Sayur dulu, letak lettuce. Ini semua dah basah guys. Kita letak purple cabbage kita. Lepas tu letak ni, timun. Lepas tu letak tomato. Jangan risau guys, dia tak akan macam penuh sangat ke apa tak. Nanti kita letak toothpick nanti. Lepas tu letak ayam kita. So kita letak ayam, kita akan letak cheese dan mayonis. Lepas tu kita akan tutup dia. So dah letak cheese, dah letak mayonis. Kita akan wrap dia macam ni. And then letak toothpick. So bila kita dah wrap dia jadi macam tu, dah letak toothpick. So kita akan masukkan dalam ni sandwich maker dan griller. So it would look like this. So kita akan tutup dia. So kita akan tunggu dia dalam 1 minit or 2 minit, I don't remember. So stay tuned. So dah hijau. So it took 5 minutes eh. 5 minutes. So kita akan tutup pula. Dan buka. Wah. Apa ni? Tengok. So dah siap dah. Alhamdulillah. Oh tomato jangan terkeluar. Jangan terkeluar. Alhamdulillah, that's what it looks like. So kita akan cabut kita punya toothpick sebab kita tak naklah termakan toothpick ni. So kita akan cut it into half and tengok apa yang, what it looks like on the inside. So macam itulah rupa dia dekat dalam. It's so cheesy, panas-panas sedap makan. So kerja sudah siap. Enjoy.